Okey, kali ni sudut kreatif. Saya nak ajar buat satu alat untuk mempertahankan diri. Self-defense. Murah saja. Oh, tapi kalau kena, memang sedap lah. Pertama sekali kena ada gunting. Lepas tu, binding tape. Lepas tu ni, apa ni, toilet, apa ni, tissue roll ni. Asal dia yang dalam ni lah. Ya, kalau dah habis tu, ambil. Lepas tu, balon. Then, ni BB bullet. Boleh beli dekat kedai-kedai runcit ni. Yang orang buat tembak cicak tu. Langkah pertama, ambil gunting dan juga balon ni. Gunting bahagian sini. Seterusnya, serlum. Adakah perkataan serlum? Serlum. Masukkan dekat empat gulung tisu ni. Empat gulung tisu ni. Aduh. Empat. Kemudian, kurang lah. Kemudian ambil binding tape. Ikat. Okey. Okey. Tengok. Simple saja. Lepas tu ambil BB bullet ni, letak dalam ni. Okay. Lepas tu, pak dalam tu kan. Pak. Kita pegang BB bullet ni, tarik kuat-kuat, lepas. Nanti kita buat demonstrasi macam mana. Okey, dekat situ ada 4 helai kertas yang bertindan. Okey. BB bullet tu dekat sini, pegang. Tarik, pegang ni macam ni, tembak, ya, tengok saya tembak, nampak putih tu. Empat helai kertas tembus. Jap, tembus. Okey, itulah dia alat untuk mempertahankan diri. Hanya guna toilet roll ni sahaja. Ya, yeah, toilet roll, BB bullet, balon, tarik macam tu. Lepas tu binding tape. Selamat mencuba. Assalamualaikum.